Merdeka! Merdeka! Demi Malaysia, kibarkanlah jalur gemilang, tabiklah pewira-pewira negara. Budaya, bangsa dan agama melambangkan kemerdekaan yang telah dipertahankan. Demi Malaysia, negaraku tercinta, akan ku teruskan usaha murniku demi mendidik anak-anak watan supaya lahir generasi gemilang untuk menggalas impian dan harapan. Demi Malaysia, negara tumpahnya darahku, ku rela berkorban untukmu, Malaysia.